أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حسبنا الله ونعم الوكيل فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Insya-Allah seperti kebiasaan kuliah saya, saya akan mula dulu dengan baca 10 ayat yang pertama daripada surah Al-Kahfi. Jadi insya-Allah pada malam ni pun kita akan buat benda yang sama berbetulan dengan kita berada pada malam Jumaat. Jadi insya-Allah kita baca dulu sama-sama 10 ayat yang pertama daripada surah Al-Kahfi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. Setinggi syukur kita panjatkan, kita rafatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala kurnia nikmat, rahmat, ruang dan juga peluang, kesempatan yang masih dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas diri kita sampai ke detik waktu pada malam ni. Lebih kurang seminggu lagi insya-Allah kita akan bertemu dengan Ramadan. Mudah-mudahan Allah izinkan kita sekali lagi untuk bertemu dan berjumpa dengan Ramadan dalam keadaan sihat tubuh badan kita, keadaan kita kuat, rajin untuk melakukan amal ibadah dalam bulan Ramadan. Mudah-mudahan dapat kita jadikan sebagai bekalan
yang mampu untuk menyelamatkan kita di alam barzakh, begitu juga di alam akhirat Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, ya ayah yang dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika mengikut jadual, bukan malam ni kuliah saya. Kan, tapi tengok saya main malam ni. Bukan nak menggantikan, tapi sekadar mengisi ruang. Nak menggantikan orang yang lebih alim, orang yang lebih hebat. Nah, jadi tak sesuai. Jadi saya cuma mengisi ruang pada malam ni. Sebagaimana malam tadi, Cikgu Khalid dia tanya, "Ustaz, esok malam free tak?" Kan, kebetulan memang antara malam yang saya rehat lah. Jadi memandangkan bulan ni saya tak sempat untuk kuliah, sebab minggu saya tu biasanya asalnya Ramadan dah, minggu keempat lah. Jadi tak dan. Saya kata tak apa, insyaAllah. Saya pun tak tanya nanti siapa. Lepas saya kata insyaAllah boleh, baru dia habak nanti Syekh Zaini. Allah, dia kata jam lah. Kan? Dah kata boleh lah, kena main jugalah. Itu saya kata bukan ganti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sekadar mengisi ruang insyaAllah. Jadi mudah-mudahan insyaAllah ada manfaat daripada pertemuan kita pada malam ni. Saya pun tak pasti, mungkin Syekh uzur ke ataupun ada urusan lain. Nah, namun kita doakan mudah-mudahan Allah permudahkanlah urusan Syekh Zaini insyaAllah. Amin amin ya rabbal alamin. Baik tuan-tuan, muslimin muslimat, mukminin mukminat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan malam ni pun saya tak buka kita. Kita cuma main malam ni untuk kita buat murajaah sikit. Kita buat ulang kaji, sebab kita seminggu lagi nak masuk Ramadan. Nah, sebab orang beriman ni kata Allah, "Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Allah bagi Al-Quran macam tu. Nah, dan berilah peringatan, sesungguhnya peringatan itu bermanfaat bagi orang yang mukmin, orang beriman. Dia takkan bosan untuk dengar peringatan. Ini sifat orang beriman. Orang mukmin. Walaupun mai Quran yang sama, hadis yang sama, tuan-tuan, sebab kita ni, sifat kita ni insan. Insan ni, dia main pada nisyan, lupa. Innal insan la yakhlu anil qata' wan nisyan. Sungguhnya manusia ni, dia tak lepas daripada melakukan kesalahan, kesilapan dan nisyan, lupa. Jadi biasalah, salat ala Muhammad. Hak salat tiap-tiap hari pun kita duduk mengaji tuan-tuan. Ngaji, baca kitab, salat tiap-tiap hari tu. Batas lagi puasa setahun sekali. Nak puasa setahun sekali, lagilah kita kena belajar, lagilah kita kena ulang kaji. Boleh jadi bukan tak tahu tapi lupa. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi insya-Allah, tuan-tuan muslimin muslimat, mukminin mukminat yang dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Puasa dari sudut istilah syarak, maknanya apa dia? Al-imsaku 'anil muftir. Iaitulah menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Perkara batalkan puasa ni insya-Allah ibu-ibu, ayah, abang, adik mungkin faham dah. Nah, kan, benda hak basic tu insya-Allah kita faham dah. Nah, makan, minum dan perkara yang membatalkan puasa lah. Kalau nak abang tu mungkin panjang, masa tak cukup. Nah, cuma kita nak tengok, dia kata menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Start bila? Min tulu'il fajri. Bermula daripada terbitnya fajar. Fajar, nah, fajar ni ada dua. Satu fajar kazib. Satu fajar sadiq. Ada dua fajar. Kan, satu fajar kazib zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bulan Ramadan, bila terbit fajar kazib ni. Kazib ni makna apa? Kazib ni, kazib lah. Kita pun duk sebutkan kazib ni maknanya dusta. Maknanya bohong. Maknanya tipu. Olok-oloknya. Bukan betul-betulnya. Jadi dia keluar main fajar kazib ni. Fajar yang dia naik, dia keluar main menegak. Tapi kita tak pernah tengok pun. Kan? Kita bangkit-bangkit. Bukan kata nak keluar tengok fajar. Tuan-tuan nak main ke meja makan pun puas. Kan? Jaga-jaga tidur. Ini duk gerak dah 3-4 kali. Nak boleh main kat meja makan. Tu terang bangkit suruh makan. Rajin sangat nak bangkit pergi tengok fajar. Bukan tak lah. Cuma dalam Islam nak abang dia fajar. Fajar kazib. Pertama fajar kazib. Dia fajar yang menegak. Dia akan keluar. Lepas tu dia hilang. Jadi fajar kazib ni zaman Rasulullah SAW. Satu orang sahabat kan azan. Bila dengar suara sahabat ni azan. Maka hak lain ni faham dah. Hak tu azan tu nak abang kata bangkit. Makan sahur. Haa, kan. Orang kau boleh sik, dia tak makan sok. Bangkit makan sok, orang keladi kata sahur.
Ha, kan? Osok juga ingat sahur. Ha, kan? Makan sahur. Siapa dia sahabat tu? Sayyidun Nabi Bilal bin Rabah. Jadi, umat Islam waktu tu, sallallahu alaihi Muhammad, mereka tahu dah, dengar azan Sayyidun Nabi Bilal bin Rabah, mereka tahu dah, ni menandakan waktu untuk bangun makan sahur. Ha, sebab suaranya nyaring. Suara dia kuat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, zaman kita pun ada tuan-tuan masjid yang azan dua kali. Ha, satu azan. Sini dua kali juga. Azan dua kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, jadi zaman Nabi berlaku ni azan dua kali. Ha, kan? Cuma zaman kita ni, dia canggih lah. Zaman Nabi dia tak ada tuan-tuan. Jam loceng. Ha, kan? Tak ada handset. Apatah lagi jam pengerah lah handset. Lagi tak ada. Ha, kita ni nak jumpa Ramadan tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tu, pergi beli jam loceng baru. No, kalau boleh tanya tokek kedai hak lagi kuat ada, hak paling kuat sekali. Ha, bukan nak gerak mangkit sembahyang tak, nak gerak mangkit makan. Kalau nak gerak mangkit sembahyang, lama dah dia beli. Kan? Ni dia beli untuk Ramadan, maknanya nak gerak mangkit makan. Ada tak? No, hak jenis ada telinga tepi tu kan, hak timnya tu bunyi kering, hak tu kuat. Takut tak jaga. Kan hak inset-inset ke kunci juga tuan-tuan. Ha, kan Allahumma salli ala Muhammad. Zaman kita nak mangkit makan sahur kunci jamnya. Cuma nak abang lah Islam ada dua fajar. Fajar kazib, Sayyidina Bilal azan. Kejut sahabat-sahabat, kejut umat Islam untuk bangun bersahur. Dan mereka akan berhenti makan. Apabila dengarnya azan yang kedua menandakan fajar sadiq keluar. Fajar sadiq dia melintang. Nah kan, fajar sadiq, fajar kazib. Hak ni tipu. Sadiq maknanya betul, benar, sahih lah. Maknanya keluar je fajar sadiq ni, yang dia kata bermula daripada terbit fajar sadiq tadi ni. Nah, min tulu'il fajar, keluar fajar, terbit fajar. Yang ni fajar sadiq kan, menandakan masuk waktu subuh. Maka azan yang kedua dilaungkan oleh Abdullah ibn Ummi Makhtum, sahabat yang buta mata. Bila orang, bila sahabat-sahabat lain umat Islam pada waktu tu dengar azan daripada Abdullah ni, mereka akan berhenti makan. Sebab tu tanda subuh dah masuk dah. Tu tanda terbit dah fajar. Fajar sadiq. Maka hadut makan, berhenti makan dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, kan? Walaupun kita duduk berjalan kuliah ni, kadang-kadang duduk main soalan tuan-tuan. Maknanya benda ni mereka pernah dengar boleh jadi ataupun memang pernah terjadi. Sebab dia kata, ustaz, saya dengar orang duk kata, kalau azan subuh ni, azan subuh maknanya fajar sadiq tadilah. No? Bila dengar azan subuh ni, makanan hak duk kat tangan ni kita boleh perhabis. Lagi mana azan tak habis? Ha, kan? Lagi mana azan tak habis, boleh perhabis hak duk kat tangan. Kalau minum air, boleh perhabis air yang ada dalam gelas tu. Lagi mana azan tak habis? Habis azan, kira habis. Ha? Ha, kan? Kalau hari itu Tok Bilal dia balun azan sumpah semerah padi tuan-tuan, ha, bekas kat tangan dan pinggan pun cerah. Ha, kan? Lagu mendayu-dayu dengar kan? Ha, kan? Tak tahu mana dia dapat tuan-tuan. Satu. Yang kedua, saya pernah tuan-tuan. Salam ala Sayyidina Muhammad sebelum PKP. Eh. Kuliah pergi tempat-tempat tertentu kan? Tak payah bak lah kat mana. Dia tahu ustaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, saya pernah dengar. Ada orang kata, bila azan subuh tu, makanan yang ada dalam mulut kita ni, kita boleh telan. Ha, kita boleh telan. Hak duduk dalam mulut boleh telan. Hak dalam pinggan tak boleh makan lah. Hak dalam mulut boleh telan. Sebab dia dikira masuk dalam mulut dah. Jadi boleh telan. Walaupun dah azan subuh. Saya kata kalau macam tu nampak dekat-dekat nak subuh, sumbat masuk sesiap. Bagi penuh mulut. Ha, kalau sumbat sumbat masuk, Allah, ha, telan lah pelan-pelan. Ha, kan? Saya kata dah tak betul. Nah, ha, yang boleh kita, yang dimaafkan bagi kita ni ialah hak kita telan. Dah ni duduk tangan ni dah. Betul tu bila azan. Hak ni barulah rezeki. Ni hak dalam mulut ni. Ish, dia kata tak boleh ustaz, dalam mulut dah. Kalau saya buang ustaz kira membazir. Membazir tu kan saudara kepada syaitan. Jadi saya tak mau jadi saudara syaitan. Oh, dia main bulan Ramadan cakap agama pandai. Kan? Ha, saya pun tak suruh jadi saudara kepada syaitan. Cuma jangan ganti tempat syaitan. Hak tu lagi dahsyat. Syaitan kan tak ada bulan Ramadan. Kita pergi dia buat hukum sendiri. Ha, jahannam. Nah, hak dalam mulut, kena bawa keluar. Dan wajib bawa keluar hak dalam mulut. Hak kita dah telan sampai tahun ni. Hak tu dimaafkan.
Kan? Haklah mulut, bawa keluar, kena bersihkan mulut, kena kumuk mulut. Bila? Kalau kita berpandukan kepada azan bilai, maknanya mula A tu. Kan? Yang sebenarnya tak berpandukan kepada azan lah. Kan? Ha, terbit fajar sadiq, tapi kita ni hari ni mudah dengan cara tu. Kita ada jam, salam ala sayyidina Muhammad. Contohlah tuan-tuan, 6.20 subuh contoh. Kita tengok dah 6.20 jam kita ni. Tapi kita tak berapa confident melainkan dengan azan Tok Bilal. Ada orang macam tu. Padahal kalau jam dia tu 6.20 dah tuan-tuan, jam dinding dia sama, jam dalam radio pun dia adjust sama. Kan Ramadan ni tuan-tuan, orang buat persiapan jam ni. Jam hak setahun tak jalan tuan-tuan, main Ramadan tukar bateri. Bukan punca apa bateri ya. Setahun tak jalan, buh bateri. Buh-buh bateri tuan-tuan, tak jalan juga. Beli jam baru tak apa. Untuk Ramadan. Tuan-tuan tanya dia, Ramadan ni, maghrib hari ni pukul berapa? Esok pukul berapa? Tuan-tuan jangan tanya hari ni esok. Hak ujung Ramadan dia boleh jawab. Dia tak aku tengok dah, Ramadan tahun ni paling awal buka puasa. Nampak? Dia tengok dah, paling awal buka puasa. Dia tak bang paling awal maghrib. Paling awal buka puasa. Dia tahu dah, hari ni kalau tanya dia maghrib pukul berapa? Dia melengung tuan-tuan. Itu keistimewaan Ramadan. Kan? Paling tidak maghrib jaga. Ha, kan? Dia tahu waktu maghrib. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi orang peka dengan masa bulan Ramadan ni. Dan teringat wal asri. Innal insana lafi khusr. Oh, baru teringat ayat tu. Ha, demi masa. Bulan lain sebelah bulan tak teringat demi masa. Ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan muslimin muslimat mukminin mukminat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Nah, jadi kita tengok jam kita. Kadang-kadang tahu dah masuk dah subuh ni tapi dia tak dengar suara tu bilal. Kita lebih kepada kekuatan bagi orang duduk dekat masjid ni, dia lebih kepada bilal masjid lah. Padahal kalau ikut fiqh tak bukan ikut bilal kan. Ha, salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau ikut bilal, kat mana? Bunyi A tu. Bukan nanti habis azan. Sama lah. Salam ala sayyidina Muhammad, ada orang kata, habis azan maghrib, baru boleh buka puasa. Ada tuan-tuan. Habis azan maghrib, baru boleh buka puasa. Jenuh. No? Tak. Dia mula pada A tu. Allah A tu, berhenti dah makan. Haram dah kita makan, tuan-tuan, pada waktu tu. Sebab apa? Subuh dah masuk dah. Subuh dah masuk dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi sebelum subuh tu kita akan melalui satu masa namanya imsak. Imsak tadi kita sebut adalah imsak, maknanya menahan. Kan kita dalam jam kita pun ada tu imsak 6 minit. Biasanya dia beza 10 minit sebelum subuh kan. 6 minit. Ada orang dia duk pegang imsak ni tak boleh makan dah. Tak boleh makan dah. Tuan-tuan kan tak boleh makan. Cuma kalau kita bangun awal, kita bangun, katalah pukul 5, kita bangun dah, tuan-tuan, bangkit dah, makan sahur. 6 minit imsak. Afdal kita berhenti. Bukan wajib, afdal. Afdal kita berhenti. Sebab kita pun bangun awal, tuan-tuan, dah makan lama dah. No? 6 minit berhenti. Afdal, bukan wajib. Kalau tak mau berhenti, tak apa tak? Silakan. Ataupun kita jaga-jaga ibu-ibu 6 minit. Asyik baik malam tadi dah masak siap-siap dah. No? Malam tadi masak siap-siap dah. Siakap 3 rasa. Ha, bangkit pagi tu duk plan nak perangat ni. Ha, kan? Tak kalut. Bangkit pagi 6 minit. Hak siakap 3 rasa jadi siakap 4 rasa. Pasal apa jadi 4 rasa ustaz? Tambah 1 rasa bersalah. Nak makan ke tak? 6 minit. Imsak lah ni. Tuan-tuan, makan. Jangan dia buat kemas ambil bau. Ha, nak? Makan. Boleh makan. Sehingga bila? Sehinggalah masuk subuh, contoh 6 minit subuh. Masuk subuh, haram dah makan. Ha, kan? Wajib dah berhenti. Maknanya imsak, makan. Ha, kan? Afdal berhenti imsak tu. Bukan wajib berhenti. Ha, jadi kena faham, bagi clear balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan. Ha, duduk tuan tu. Nah, sahur, walaupun setakat minum banyak, makan kurma, anak-anak tak lalu makan kurma, blend kurma, campur dengan susu, bagi mereka minum. Tahan perut, insyaAllah. Ha, makanan sunnah ni ada kelebihan dan insyaAllah. Ada anak-anak tak lalu kurma, termasuk anak saya sendiri, kurma tak pun nak makan. Kadang saya paksa, suruh makan juga semelah pun.
Dan sebab dia tahan perut, tak lalu, buat air. Buat air, bagi mereka minum. InsyaAllah mereka minum. Kan mereka ada minum susu kurma dah. Cuma hak tu belilah dalam kotak. Hak ni kita blend buat. Ha, kan, bagi minum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, walaupun sikit, bangunlah. Sebab kita nak sambut apa hak Nabi kata, tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Kata Nabi, bersahurlah. Kerana di dalamnya ada keberkatan, kata Nabi. Kita nak ambil, Nabi kata berkat tu. Bangkitlah walaupun minum seteguk air. Ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, ha, kita lepas dah tuan-tuan. Tang tu kita lepas dah. Tahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa. Min tulu'il fajri, bermula daripada terbitnya fajar, yakni fajar sadiq, ila ghurubis syamsi, sehingga terbenam mentahari. Nah, contohlah, contoh kata ini bulat ni, ring mentahari ni terbenam, kita contoh terbenam. Kalau ni tak terbenam lagi, terbenam, ah terbenam. Ni terbenamlah, tak nampak. Bila terbenam ni tuan-tuan, maknanya maghrib. Walaupun untuk bila tak azan, boleh buka puasa tak? Boleh dah. Tapi macam saya kata tadilah, uruf kita ni dia dengar azan. Dia biasa dengan azan. Sebab tu bila mai nak buka puasa ni, nanti dia akan tanya kita, ustaz, nak ikut jam kan nak ikut Tok Bilal? Dan teringat Tok Bilal. Ha, kan? Sebelah bulan Tok Bilal duk panggil, dia tak ingat pun. Bukan tak ingat, dengar pun tak. Oh, Ramadan tuan-tuan, nak duk bising, dia terkoh anak-anak. Apa dengan duk bising? Orang dah dengar azan. Ha, dan nak dengar azan. Nah, anak duk lari, dia terkoh. Hei, senyap. Orang nak dengar azan. Ha, Ramadan lah. Ha, kan, nak dengar azan apa? Maghrib. Ha, kan? Padahal Tok Bilal tu juga ada azan. Kan? Ha, sebab apa? Nak ikut puasa. Dia tanya, ustaz, nak ikut jam kan? Nak ikut Tok Bilal? Pasal apa dia tanya? Biasanya ada pasal. Tak ada pasal, dia tak tanya. Ada pasal. Pasal apa? Pasal dia kata, ustaz, Tok Bilal ni biasanya lambat sikit. Kalau jam ni, kasih abang tadi jam biasanya Ramadan ni orang setting semua sama seminit tak jatuh dengan tangan, tak pakai jam Ramadan, pakai jam pun tangan. Ya, jam dinding rumah dia sama, jam lah radio pun dia dengar, oi sama sama sama. Kan kalau duduk Kedah buka lah, apa Kedah FM kan? Betul ya Kedah FM. Saya kalau Pinang Mutiara FM, jangan dengar radio. Betul ya? Nah? Ha. Sama. Abang kata sama tuan-tuan, kalau kita dah jam kita ni sama, insya-Allah lah, tak ada masalah. Cuma radio jangan salah lah. Ha. Kan ibu-ibu kadang-kadang start berdasar buka radio dah. Nak dengar kan. Kalau kita buka usai kedai makan pun sama. Kedai makan biasanya buka radio bagi kita dengar azan. Cuma jangan salah frekuensi lah. Kita ni buka betul dah kedai FM. Mai cucu pukul 12 tadi pergi tukar pergi ni. Zayan tu. Ha, kan? Zayan, apa, Suria FM. Banyak lah belah-belah tu punya radio. Kita ni mau dengar azan ya. Dengar azan dia beza pun tak banyak tuan-tuan. 2-3 minit macam tu kan. Lepas azan baru dia habang. Kita dah makan lah. Dengar-dengar azan, makan, makan-makan baru dia habang. Telah masuk fardu solat fardu maghrib bagi wilayah persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan yang sama waktu dengannya. Ayah kita kata bila pula tu buka radio ni. Makan-makan lah. Ha, pastikan dulu hari radio kita dengar tu betul. Ha, jangan pi cucu duk ubah, anak pi duk ubah, saya lagi nanya boleh. Ha, nah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi jam kita tak ada masalah. Okey, satu. Dua, dia kata Tok Bilal. Tok Bilal ni lambat. Pasal apa Tok Bilal lambat? Tanya Tok Bilal. Pasal apa Tok Bilal lambat? Ha, makan dululah. Mana cik? Kalau bunyi jam titin. Ah, ha, masuk waktu kan? Contoh. Kalau dia azan, berapa minit biasanya? 2 minit, 3 minit. Lebih kurang lah, no? Ha. Hak lain makan lah. Tok Bilal kalau tak makan lagi. Kalau kena pula hari itu, tuan-tuan. Dia ada setengah masjid. Berbuka, dia makan ringan-ringan dulu. Ada masjid buat macam tu. Lepas maghrib, baru makan hak berat. Ada masjid, dia makan terus. Ada juga, tuan-tuan kan? Ha. Ni kalau hak masjid, hak jenis makan terus ni, tuan-tuan. Kena pula hari itu makan sedap. Bukan makan dengan kurma, kan? No, kurma kambing tu. Tok Bilal dia kena azan tuan-tuan. Kau besar tak lagi. Bukan sekat lak ayat liu kan dengan ayat mata sekali kan. Ya? Ha, kan? Kurma kambing tu. Oh. Buka besar tak lagi. Ha, Tok Bilal
dia akan buka puasa dulu, seteguk ayam ke, segelas ayam ke dia nak minum, kan? Kurma saya tak tahu lah dia makan ke tak. Kadang-kadang tak wani makan, takut duduk melekat tau ni. Nah, dia pi azan, baru dia bangkit pi azan, tuan-tuan, tu lambat sikit. Jam kita ni, hak kita buh azan dalam handset ni, masuk-masuk maghrib, tuan-tuan, muka berapa maghrib? Mana maghrib? Aduh, 7:31. 7:31, tak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia azan terus. Dia tak nanti buka puasa. No, dia tak bangkit pergi tekan switch speaker dah, dah, dah. Masuk waktu dia azan. Hak bilal kita ni, no, dia akan buka puasa dulu. Dia minum air dulu. Sekali lagi dia nak berjalan pergi kat speaker, dia nak buka speaker. Second lah ambil masa saat, tak sampai seminit pun. Cuma lambat sikit dia. Jadi nak ikut mana-mana pulanglah tuan-tuan. Sebab dalam kitab dia kata terbenam matahari. Boleh buka puasa. Terbenam matahari tak bersyarat pun kepada Bilal. Ha, tak bersyarat pun kepada Bilal. Cuma kita hari ni mudah cara dia tuan-tuan ada waktu. Tengok kan, duduk dekat masjid, gantung dengan Bilal. Tapi ada masjid juga 2-3 tahun lepas Tok Bilal salah azan. Marah pula. Bukan salah kami, Ustaz. Tok Bilal salah azan awal. Di Sabah dulu kan, awal 4 minit tuan-tuan. Jabatan Mufti bersidang, buat kulak hukum. Wajib qada puasa. Radio salah tuan-tuan. Buka azan awal. Ni kalau ikut tak puas hati, memang tak puas hati, dia tahu Ustaz. Pasal apa kami nak kena qada? Bukan salah kami. Salah Tok Bilal. Dia yang azan awal. Dialah qada. Ha, marah ha? Cepat 3 minit. Bukan qada 3 minit, qada sehari. Kalau qada 3 minit saya tak marah. Qada sehari. Sehari tu yang dia marah sangat tu. Kawan duk tahan lama dah. Pasal 3 minit ni ya, kena qada sehari. Ha kan, Tok Bilal pun kadang-kadang dia kena jaga kak. Selain daripada jam masjid, jam dia pun kena tengok juga. Sebab ada dulu tuan-tuan zaman duk belajar tu. Sekolah kan? Asrama. Salam ala Sayyidina Muhammad. Tok Bilal dia azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hak lain makan lah. Makan lah. Tiba-tiba selok. Tak bunyi Tok Bilal tu. Dia baru perasan tuan-tuan. Dia azan tu jam tak masuk waktu ni. Dia rasa macam masuk lah. Dia pergi azan. Tengah-tengah azan baru perasan. Tak masuk lagi. Hak lain dia tak tengok jam dah. Dia tengok Tok Bilal. Ya. Dia pun makan dah. Tuan-tuan, makan dah. Tok Bilal ni selop. Masuk main tengok. Masa apa orang selop? Dia tersilap. Tak masuk lagi. Allah. Jam tuan-tuan. Satu sekolah. Hak buka puasa tu satu sekolah. Qada. Wajib qada balik. Nampak tuan-tuan? Ha, jadi Tok Bilal pun dia kena. Dia kena pekak. Lagi satu Tok Bilal. Contohlah ada masjid dia seminit lagi ni. Dan lah kita selawat dulu. Ha, ada. Minit ni nak puasa ni. 2 minit ni nak puasa ni. Dan kita selawat dulu. Selagi masuk waktu kita minum terus kita belon lah. Ada. Cuma jaga. Jangan buat suspend. Nah, jangan pergi duduk buh. Allahumma salli wa sallim ala. Aduk tunggu di rumah tu tuan-tuan. Semua geng lapar. Tapi dia tarik Allah. Buka dah puasa. Lepas tu baru dengar hum. Ay, dia kata lain macam azan ni. Bukan azan. Baru selawat. Sebab tu Tuan Bilal pun juga buat suspend. Tem-tem ni. Mereka pantang dengarnya kalimah ni. Pantang duk bunyi. Pantang. Nak selawat. Cari selawat. Selamat Tuan Bilal. Semua geng lapar ni. Kita pun faham. Ha, dengar azan asar tadi pun dia kata ish lagu nak sama dengan azan maghrib. Ha, baru asar mau tak sama, asar tu sama dengan maghrib juga azannya. Ha, jadi pantang dengar, jadi kena jaga-jaga. Ha, kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tuan-tuan sekalian. Jadi nak ikut mana tu terpulang. Ya, yang paling penting kita tengok dia syarat tuan-tuan. Salam ala Muhammad, kita puasa ni tahan diri apa semua saya habaq tadi ni bermula pada terbit fajar hingga terbenam matahari. Terbenam tu
Dengar suara Tok Bilal ke tak dengar suara Tok Bilal ke tuan-tuan? Boleh buka puasa dah lah. Boleh buka puasa. Cuma pemudah cara dia kita tengok ada waktu. Ha, yang tu. Dan kita duduk dekat masjid dengar suara Tok Bilal. Ha, cuma macam saya kata tadi lah, Tok Bilal pun dia kena tengok betul-betul yang masuk ke tak masuk lagi. Sebab benda pernah berlaku di Malaysia kita ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik tuan-tuan muslimin muslimat mukminin mukminat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian min tulu'il fajri ila ghurubish syamsi, hingga terbenam matahari, bin niyah, dengan niat. Maknanya wajib kena niat. Wajib kena niat. Puasa Ramadan, puasa wajib termasuklah puasa Ramadan. Puasa qada, puasa apa? Kafarah, ni puasa wajib ni. Nah, kita lepas ni suruh Syakban ni, puasa sunat bagi orang yang tak biasa, kan? Tak boleh puasa sunat dah, melainkan orang yang lazim je, duk puasa sebelum-sebelum daripada ni. Orang yang tak lazim duk buat ni, tuan-tuan, tak boleh dah duk puasa sunat. Kan? Kecuali puasa qada. Puasa qada ni, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, hari syak pun boleh puasa lagi. Puasa qada, puasa wajib. Dia tak habis dah sehari, tuan-tuan. Contoh lah. Maka hari syak pun dia boleh puasa lagi. Untuk puasa qada, puasa yang wajib. Nah, maka puasa wajib, termasuklah puasa Ramadan ni, niat dia adalah pada waktu malam. Niat semua orang tahu tempatnya di hati. Ni dekat nak Ramadan ni. Kedah ni dia special kan, tu imam boleh dekat nikah. Tak sama dengan Pening. Pening tak? Jadi, bila tu imam ni dia boleh shake hand, boleh angkat nikah tuan-tuan, maka dekat Ramadan ni dia nanti mau peringat sikit. Dia kata ni tak apa kah nak nikah dekat-dekat dengan Ramadan ni, nak puasa atau apa hari lah ni. Pengantin lelaki jawab, tak apa tu imam, tak apa. Tak apa dan nak nikah. Kan? Bukan apa tu imam kata kan, dia tengah dok gila steering ni, bahaya juga ni. Silap-silap konah dia kata 2 bulan puasa. Kan 2 bulan puasa tu Tok Imam kata hang ah. Hang ah, bukan depa hang. Pasal depa ada bulan, hang tak ada bulan, matahari pun tak ada. Kira hang 2 bulan di antara kafarah dia lah. Kan kafarah langgar. Kan peringat pilah sambil-sambil kan. Peringat pi. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Tak ada buat buka puasa dengan cara tu memang 2 bulan sungguh. Kan? Dia kata tak apa Tok Imam, insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah selalu. Kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dah hang nak nikah sangat, Tok Imam kata hang niat tengok. Hang niat puasa tengok, kan? Nak nikah dah ni. Sebelum ni tak apalah hang seorang ni, hang nak jadi laki orang dah ni. Cuba hang niat puasa tengok. Tok Imam mau tanya, kawan duk apa rukun nikah eh? Memang Tok Imam suruh niat puasa. Sejuk satu badan. Dia kata sudah. Imam kata takkan tak erti aku niat puasa. Dua kali tanya lah. Lalu macam ni lah tu Imam kata, ha ikut aku. Nawai tu, dia tak mau ikut, dia buat senyap. Tu Imam kata suruh ikut pun tak mau. Tak tu Imam, sebenarnya macam ni tu Imam suruh saya niat hak pertama tadi ni. Saya niat dah. Cuma tu Imam tak dengar. Pasal apa? Pasal niat dalam hati. Wah betul ke dia. Kira kemah. Ha? Kan? Kira boleh jawab teratur tuan-tuan. Kira lulus lah. Bukan senang nak angkat nikah pun ketak. Oh. Boleh jawab tu kira lulus lah. Kata saya niat dah lah. Hati tu imam tak dengar. Hati imam ajak saya. Tu bukan niat tu imam. Tu kira lepas niat. Kira kemah. Kan? Tanya pilah tuan-tuan. Nak jadi suami orang ni. Bagi tahu agama sama. Bagi tahu agama sama. Tanya solat sehari semalam ada apa waktu. Waktu pun kadang-kadang tenggelam muncar lah. Mau duk kira dengan jari semua tak cukup ni. Kan? Tanya bila tuan-tuan. Bagi dia ada rasa tanggungjawab tu. Jadi niat puasa wajib, tuan-tuan, dia ada masa dia. Kalau tempat kita tahu lah hati. Masa dia, malam. Malam. Bila bermula malam? Bila bermula malam? Malam bermula setelah terbenam matahari. Iaitulah maghrib. Sehinggalah subuh. Masuk subuh, habislah malam. Jadi kita boleh niat start daripada maghrib tu. Contoh buka puasa hari pertama ibu-ibu.
No? Paklum buka-buka puasa, makan kurma, terus. Nawaitu sawma ghadin. Mulut, hati niat lah. Kan? Niat lalu. Maklum kata apa? Amboi pak hang. Awal niat puasa. Dia kata awal tak kalut mak hang. Ha, kan? Awal tak kalut. Persoalannya boleh tak? Sah tak? Niat puasa tu? Sah. Sebab bermula daripada maghrib. Sampailah subuh. Masuk subuh. Habislah tuan-tuan. Habis lah. Tu yang bangun sahur pun masih boleh ni. Niat. Saja aku puasa esok hari. Kan? Bulan Ramadan tahun ini. Kerana Allah Ta'ala. Tak pergi duduk kelih pula. Ah. Ada tuan-tuan. 2-3 tahun lepas duduk kelih. Esok hari apa hang nak puasa? Hang nak puasa set lagi. Dia punca dia pasal ada ustaz main tegur. Lepas tu keli. Kan? Ha. Hang duk niat esok hari, esok hari. Kawan niat dekat waktu mana sahur tadi ya. Contoh kan? Ha. Hang duk kata nak puasa esok hari. Esok hari apa? Set lagi hang nak puasa. Kalau hang niat maghrib tadi pun contohlah. Maghrib ni kira hari baru dah betul tak? Kita kata esok hari kok. Dia kata esok hari apa? Sat lagi yang nak puasa cerah sat lagi. Jenuh tuan-tuan duk kelih tu. Nah, kan. Kita faham dah. Tempat kita ni, uruf kita ni faham dah cara tu tuan-tuan. Tak ada masalah apa. Ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, jadi boleh niat dalam tempoh tu. Dia mesti malam. Mesti malam untuk puasa wajib. Tetapi untuk puasa sunat, seandainya malam kita tak niat, boleh bawa kepada siang hari. Sebelum zuhur. Mazhab Asy-Syafi'i. Mazhab Syafi'i lah. Ha, jangan tengok mazhab lain. Mazhab Asy-Syafi'i boleh niat sebelum zuhur. Contoh. Contohlah tuan-tuan. Dia kerja malam. Balik main sampai rumah sebelum subuh. Mandi-mandi, semayang. Lepas semayang subuh tuan-tuan, lena. Lena-lena, jaga-jaga pukul 1 tengah hari tuan-tuan. Kena pula hari Isnin. Ish, dia kata kalau puasa bagus juga ni. Dah setengah hari dah. Dia kata alah-alah. Puasa. Baru nak niat. Okey tuan-tuan. Kita bagi laluan untuk azan. Terpaduh. Suara ni mereka rindu nanti ni. Ramadan ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma rabb hadhihi da'wah salatil qa'imati sayyidina Muhammadin wasiyata wal fadila wa asma qaman mahmudan alladhi wa'ad
innaka la tukhlifu al-miizan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baik. Contoh tuan-tuan sama balik tadi. Okey, dia jaga satu tengah hari tuan-tuan. Kebetulan hari Isnin pula dia kata alang-alang dia tak ada tengah hari ni puasa sunat terus ha. Contoh tuan-tuan. Kan contoh. Ni tak ada kena mengena dengan lepas 10 Syaban ke apa tak ada kena mengena ni kan kita cerita waktu lain lah. Kan? Maka dia pun niat. Boleh tak? Boleh. Sebab sebelum zuhur. Tetapi seandainya lepas subuh tadi dia balung roti canai 3 biji lah. Jaga-jaga tengah hari ke satu tengah hari. Pusah ni tak? Lalang tengah hari lah. Itu nak pusah kira macam mana? Lepas subuh makan lah. Itu tak boleh. Kan? Maknanya, salam ala Muhammad, subuh masuk tu, dia tak buat benda hak batalkan pusah. Dia tak makan, dia tak minum, dia tak buat benda batal puasa, maka dia boleh niat puasa dan puasa sebelum waktu zuhur untuk puasa sunat. Puasa wajib malam. Sebab tu sallallahu alaihi sayyidina Muhammad ulama ni ajak kita malam pertama Ramadan impun nak beranak, suami isteri pakat peringat jom kita pun niat puasa sebulan. No, puasa sebulan ni mazhab Maliki. Mazhab Maliki sah satu niat untuk puasa Ramadan pada awalnya. Kan? Sah satu niat. Maknanya niat malam pertama tu sah untuk puasa sebulan. Sekali niat. Mazhab Maliki, minoriti. Tiga mazhab lagi tuan-tuan. Hanafi, Syafi'i, Hambali. Ni majoriti ulama' perlukan setiap hari niat. Setiap malam niat. Ini majoriti. Tapi ulama' bagi satu garis panduan kepada kita untuk kita standby. Takut terlupa. Sebab tu malam pertama, malam kedua dia tak valid dah benda ni. Kan? Malam pertama, ingat kita niat saja aku puasa sebulan. Ni contoh niat lah kan. Niat lah hati. Kalau saya habak lagi tak dengar pula. Ni contoh niat. Kena habak ni mulut. No, saja aku puasa sebulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Tuan-tuan nak tambah wajib atas diriku tu terpulanglah. Ni contoh. Saja aku puasa sebulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Habis hak sebulan, niat hak saja aku puasa esok hari. Di bulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Hak sebulan tu sekali tu lah. Tapi hak esok hari tu tiap-tiap malam kita kena niat. Wajib niat. Tiap-tiap malam wajib niat. Tetapi sekiranya terlupa, esok lusa tulat tungging terbalik no, terlupa. Terlupa balik-balik solat tarawih witir tuan-tuan ingat letih malam tu, lena-lena dengan sahur-sahur tak bangun tuan-tuan, maka tak niat dia. Bila tak niat mai cari tu imam. Tu imam saya malam tadi terlupa niat. Tu imam tanya ada tak itu niat sebulan no? Dia kata tak ada tu imam. Kalau tak ada ni tak boleh lah. Kira puasa. Tak sah. Sebab tak ada niat. Dia kata tu imam takkan tak boleh. Kan ter ni. Kalau termakan bulan Ramadan pun. Dimaafkan. Ya, biasanya kalau termakan, terminum ni awal puasa je. Kalau dah 20 hari puasa. Termakan tu bohong lah. Biasanya awal Ramadan je. Tu pun kalau termakan tuan-tuan. 2-3 suap ni kalau sepinggan dia belum bukan termakan tu. Bukan terlupa. Tersengaja. Tu tersengaja. Tak dimaafkan dah. Kan? Dia tengok-tengok agak patutlah tuan-tuan. Kan? Kalau sepinggan balut. Allah puasa. Hak tu tak jadi. Kan? Agak-agak patut. Nah? Tuan imam kata apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ish. Kalau dalam hal bab niat puasa wajib ni, kalau terlupa, maka tiada maaf bagimu. Tak boleh kan tuan? Maksudnya apa? Contohlah maghrib, saya cuba mudah kira lah. 7:30 maghrib, subuh 6:30. Contohlah, nak bagi mudah nampak kan? Berapa belas jam tuan-tuan? 11 jam kan? 11 jam tuan-tuan, kita ada masa untuk niat. Nak lintas niat seminit tak sampai. Seminit tak sampai nak lintas niat tu. Sebab tu tak dimaafkan terlupa niat ni. Nah, sebab tu kalau bimbang, takut terlupa, buat macam tadi.
Awal Ramadan, malam pertama Ramadan, niat sebulan. Fuqaha kata apa? Ulama fiqah kata apa? Seandainya dia mati, sebelum habis Ramadan dia mati. Tak ada nak puasa, dia mati. Pahala niat untuk sebulan tu, dia dapat, kata fuqaha, kata ulama fiqah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad kan? Ha, tu ulama bagi garis panduan kepada kita. Ha, kita prepare, kita standby, kita buat insyaAllah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, kan? Malam pertama tu. Baik, tuan-tuan, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat dirahmati Allah. Dan malam pertama tu jugalah bermulanya tarawih kita. Dengan duk lalu depan masjid, eh, pasal apa? Ramai malam ni, ah, ada orang mati ke apa? Dia duk kira ada orang mati. Ha, sekejap, orang tak mati, dia yang mati. Tapi malam pertama Ramadan pun tak tahu. Kan? Orang main nak mayang tarawih dah. Eh, malam tu malam pertama Ramadan. Orang sebelum puasa, tarawih dulu. Sebab tu malam raya jangan main duk tanya, tarawih tak ada lah. Malam tu orang tak tarawih dah, malam tu orang tak kebir raya. Pasal apa? Orang nak mula awal ni. Ni duk tunggu, eh malam ni awak tak ada tarawih eh? Esok nak raya eh? Awak tak ada tarawih malam ni, mereka tak buat dah kah? Memang orang tak buat dah, dia hari tu bertukar dekat maghrib. Haa kan, maknanya Ramadan habis lagi tu. Habis dah lah. Ha, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Malam pertama orang main buat tarawih tuan-tuan. Nanti kata persiapan ni, Tok Bilal pun duk standby kan ni. Duk ulang kaji selawat, nak mula dengan apa? Nak mula dengan fadlan minallah kah? Nak mula dengan subhanallah malikil ma'bud kah? Ni duk tengok ni, duk tengok. Satgi jadi kelang kabut. Ha, satgi, mana dulu dah. Ha. Kan? Dah jadi kelam. Kena malam tu Tok Bilal tak main. Menyensi, tak main, mengejut tuan-tuan. Oh, hak lain pakai duk tengok hang kuah. Apa nak kena malam ni? Tok Imam pun kalau dia tak prepare, jangan duk suruh. Dandan nak kencing oh. Dia duk prepare Imam. Tiba-tiba ganti bilai. Oh, kacau. Sebab tu setengah masjid buah depan siap-siap. Selamat masa depan. Buah di dinding oh, lekat. Tahu dah, sajihat ni dulu. Ni dulu. Kalau sebut, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebut Sayyidina, jangan sebut Sayyidina. Ha, bagi betul eh. Kalau Sayyidina, Sayyidina. Jangan ada sebut Sayyidina. Ha, kan? Perkembang ha, bagi cantik. Hak kita ni, habuan jawab meh. Kita ni. Eh. Kan? Tapi bila sebut Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukrina wa maulana Muhammad. Habuan kita jawabnya sallallahu wasallam alaihi. Ha, jawab. Jangan ambil leh hujung eh. Hak awal bagi orang lain. Ha, kan? Habuan jawab tu pun bagi kena. Bagi betul. Solat tarawih berbelas tahun dah tuan-tuan. Ha kan, bagi kena ni persiapan, persediaan kita nak masuk Ramadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, jadi kita nak tarawih dulu. Syarat untuk solat tarawih wajib solat Isya. Sebab itulah penting kita main majlis ilmu ni. Ni kita tak main dah, dah main nak tarawih. Main pula memang tu imam tarawih dah. Kita tak insya lagi. Mamai usalli sunnat tarawih raka'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Lepas mayang geng dia tanya. Eh, hang tadi tak mayang isyak lagi pun. Hang mayang tarawih terus ya. Kalau dia jawab, mayang dah kat rumah. Tak apa. Kalau dia jawab, tak apa. Sekejap balik mayang kat rumah. Ha. Buat tarawih dulu. Bagi sama-sama dengan tu imam. Mula pun sama, habis pun sama. Dia kata senang. Memang senang tapi tak kena. Tak jadilah tarawih dia malam tu. Sebab dia tak mayang isyak lagi. Dia wajib solat isyak baru dia boleh solat tarawih. Walaupun dia mai tu imam dah tarawih dah tuan-tuan, dia tak isyak lagi. Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Dia berimamkan imam yang semayang tarawih. Lepas dua imam bagi salam, dia tambah lagi dua. Sebab dia isyak. Ada tempat siapa? Oh, boleh ustaz no? Ha, bunyi oh boleh tu masalah. Maknanya dia duk ingat tak boleh sebelum ni. Dia duk ingat tak? Tak boleh. Kalau dia tak mayang isyak lagi tu, maknanya dia mayang isyak sendiri sekejap lagi. Dia tak ikut tu imam, dia buat sendiri. Ha, tu masalah dia. Kan? Jadi wajib solat isyak dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baru sah tarawih kita. Begitulah seandainya luar Ramadan, kita nak semayang witir. Witir itu waktu dia mana? Bila? Waktu witir itu adalah waktu isyak.
Bila nak salat witir, wajib salat isyak dulu. Ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuma Ramadan afdal witir kita ni berjamaah. Kan, tarawih ni ada masjid buat 8, ada masjid buat 20. Masjid buat 20 kot. Ha, insya-Allah 20. Maknanya witir 3, 23. Kalau ada masjid buat 8, witir 3, 11. Ada orang tuan-tuan dia masjid buat 8. Allah dia kata buat 8. Tak puas kan? Ha, lepas 8 dia balik sambung di rumah bagi cukup 20 tuan-tuan. Lepas tu buat witir 3 contoh ha, 23. Kan? Ha, ada orang macam ni. Tapi yang selalu saya jumpa tuan-tuan, masjid buat 8, masjid buat 20, dia buat 8. Ini selalu lah. Ha, nak tambah kat rumah 20 tu, tu jarang. Biasa masjid buat 20, dia 8 ni. Hang panggil lah Imam Sudais ke, Imam Mishari ke, 8 dia cungkit balik. Ha, ni tak boleh kata apa. Bukan di sini tuan-tuan. Tempat lain. Tapi kalau ada, kira serupa. Nah, tuan-tuan, tak apa. Janji buat je. Sebab tarawih ni tak ada dalam bulan lain. Walaupun dia sunat, bulan lain cari tak jumpa. Bulan yang paling banyak solat sunat, bulan Ramadhan lah. Kan? Ha, bulan lain tak ada, tuan-tuan. Ni lah. Kok lah semangat. Saya semangat, Ustaz. Esok nak buat tarawih, boleh tak? Ha. Nah, itu baru betul bid'ah. Bola lah. Bulan Syaban buat tarawih lah. Eh, tak? Warm up. Ha, warm up pun pada-pada lah. Nah, maka suruh buat tarawih. Solat sunat lain lah. Kan? Ha, dia tak ada. Ramadan sahaja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nama pun tarawih. Maknanya, rehat. Sebab tu imam ni tak laju sangat. Tak slow sangat. Sedang-sedang. Slow sangat pun jenuh juga tuan-tuan. Ha, kan? 20 lah. Mai dok baca. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. Hanya noh tuan-tuan, 20 rakaat. Noh bergegak pada lutut. Kan, nak boleh 20, nak boleh 2 pun pada dah. Noh. Tu tak slow sangat. Noh tak lambat sangat dan tak cepat sangat. Sekat orang sambung ayat 1, ayat 2, ayat 3 tu boleh gagah gila tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Boleh gagah lah. Kan? Ni sampai satu rakaat senapah ya tuan-tuan Fatihah. Hoi, dahsyat. 20 rakaat boleh tahan. Kan? Ha, saya senapah ya tuan-tuan Fatihah. Ada orang boleh buat? Kita lah tak boleh. Orang boleh buat. No? Allahu Akbar. Doa iftitah ni boleh baca-bacalah tuan-tuan. Hak pendek pun tak apa. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal-ard. Cukup. Ha, bahkan Nabi banyak mula pada situ. Sahabat-sahabat yang ada kita baca awal tu kan. Allahu Akbar kabira. Ha, tu. Ambil tang tu pun tak apa dah. Meraihkan iftitah. Doa iftitah. Kan? Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Uhdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Waladdallin. Oh, dia kata ni lemah dah cari. Ha, kan? Amai lah masjid Keladi nanti ada. Ha, contoh, tak tuan-tuan. Tak suruh pun sampai terah tu. Ha, kan? Tak suruh pun tuan-tuan. Tu yang kalau tak larat diri duduk pun tak apa. Tarawih ni. Tarawih. Kan? Ha, rehat-rehat je semayang lah. Jangan kelan kebut sangat. Tapi jangan sampai bawa toto buah belakang. Buah bantai apa. Lepas maklum. Oh, ustaz kata rehat. Ha, jangan sampai terah tu kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah. Ha, jadi kita buat ibadat ni rasa seronok, kan? Rasa lazat. Ha, baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik tuan-tuan. Ha, tu, tarawih, witir, syarat dia yang tu lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, tuan-tuan, muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat, dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sedikit permasalahan, sikit. Pukul 9 tahun nanti, no? 3 minit ni. Sikit masalah lah. Masalah ni banyak. Tapi antara masalah yang duk jadi bulan Ramadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah,
Contohlah, kalau orang nak semayang sunat, dia kata tadi witir dah ustaz, boleh tak lagi semayang sunat? Makin esok lagi semayang sunat, boleh tak? Boleh. Nak nak tahajud ke? Nak buat taubat ke? Nak buat hajat ke? Kalau sunat apa ke? Buatlah. Cuma Nabi kata, la witrani fi laylah. Tidak ada dua witir pada satu malam. Kalau tadi kita dah buat dah, tak payah buat dah witir. Ha, buat je solat sunat yang kita nak buat tu. Tak perlu ulang witir dua kali satu malam. Ha, kan, walaupun ada orang dia kata buka witir balik boleh ikut ustaz. Ada juga hak macam tu kan dia tanya kan. Ha, tapi nak amat kata tak ada witir. Dua witir satu malam tak ada. Satu sekali witir je tuan-tuan. Ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Masih lagi boleh untuk kita buat solat sunat. Ha, contoh kan kita alang-alang dah bangkit sahur. Ha, kan nak buat tahajud contohnya. Antara solat yang paling afdal selepas solat fardu. Ha, solat malam ah ha? Tahajud lah. Allah angkat darjat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad contoh. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bulan Ramadan kita kan semayang. Bila nak semayang, kena ambil yang semayang. Ambil yang semayang biasanya perkara sunat kumur. Berkumur-kumur. Tak bermakna Ramadan ni sampai tak boleh kumur tuan-tuan. Tak boleh kumur kot ustaz no. Kan duk dengar ustaz dua abang tu orang puasa ni mulut dia wangi. Semerbak kasturi. Panggil dia main sini. Main ustaz. Main dekat sikit. Buat ustaz. Wangi ke tak? Boleh tahan ustaz? Ha. Yang wangi tu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Hakikat sebenar mulut kita ni memang bau sebab kita tak makan, tak minum. Mulut kita bau. Nah. Ha, maknanya berkumur boleh, tapi berkumur ni pun ada dua. Satu berkumur biasa normal, boyak, buang. Dengan duk tanya lah ustaz, sempena kemuliaan Ramadan ni kalau saya kumur pakai minyak sirap boleh tak? Biasa yang biasa ya ustaz, tapi Ramadan ni sebab mulia kita pakai minyak sirap. Boleh tak? Dengan cari pasal ayat pek pun nampak macam ayat leci dah. Ha, Ramadan dia tak sama. Kan? Kadang-kadang dia kumur-kumur, dia buang sikit lah. Dia tanya magic ustaz, magic tak? Ha. Ha, magic, magic lah. Ha. Ha. Jangan buat magic. Nah, tak ada pasal. Nah, jangan duk buat. Kumur biasa, tuan-tuan, satu. Kita kumur biasa. Satu lagi orang duk kumur, dia suka duk langut. Dia buat ayak, dia langut. Dia ada bunyi kan. Dia bagi ayak duk bunyi dalam mulut. Dia sejuk pas ini. Ha kan? Hak ni luar Ramadan tak apa. Tapi kalau bulan Ramadan, kita buat makruh. Hak kumur dia langut kat atas. Makruh. Sejuk rasa. Dengar duk kumur. Member tepuk belakang. Telan. Oh, boy, dia kata lega. Ha, ya, lega. Lega apa? Batin besar. Pasal buat tu makruh. Jadi Ramadan jangan buat lah tu. Luar Ramadan tak apa. Saya pun buat juga luar Ramadan kan. Nak bagi dia ni. Tapi Ramadan jangan buat makruh. Kalau hak biasa ni, kita kumuk-kumuk, tertelan, tak apa. Tak batal. Dan tak makruh pun kita buat tu. Ha, jadi, berkumur-kumur pada bulan Ramadan ni, dengan keterlaluan. Ha, jangan keterlaluan. Ha, kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan jangan sampai kita tak berkumur-kumur. Ha, kan? Ambil pahala sunat kita kumur tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sama Ramadan orang tu titik ubat mulut, ubat ulcer. Jadi ulcer kan panas pula kita ni. Kami kot Pinang tak hujan lama tuan. Kot belah Kulim kita tengok hujan juga. Hujan juga kan. Ha, panas kot tu. Ada yang rumput terbakar apa semua. Jadi ulcer. Titik ubat ni boleh tak? Allahumma salli ala Muhammad. Harus. Hukum dia. Nak titik ubat, pasal, titik apa ni ubat kat bibir ni harus. Cuma kena jaga jangan sampai telan. Kalau telan batal. Kan? Kalau payah, tak payah buat. Tak payah duduk titik. Lepas buka pusa baru titik. Sama orang dia tanya ustaz, ni saya dah buang dah ayak tadi ambil wuduk tu buang dah ayak. Tapi duk rasa bekas-bekas ayak tu ada lagi ya ustaz. Bekas-bekas dia duk ada lagi. Bekas tu kalau nak cuci jenuh buah kain. Tak boleh cuci lah. Bekas ayak. Kan kita kadang was-was. Macam ambil ayak semayang, was-was. Gaya nak basuh kaki. Allah, kepala basuh dah tak. Ha, was-was. Orang was-was ambil ayak semayang ni satu je cara dia tuan-tuan. Apa dia? Terjun dalam kolah. Confirm semua kena. Kan? Was-was. Nah? Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Hak bekas ni dimaafkan dari sudut syarak. Ha, dia maafkan. Yang penting ain ayak tu tak ada dah. Kita dah buang dah. Bekas dimaafkan. Ustaz, ni ayak liuk.
Ustaz kata telan elok tak betul. Betul. Kalau yang elok tu tak bercampur dengan sisa makanan. Sisa makanan yang boleh diasingkan lah. Kalau tak boleh asing tu, cerita lain ni maafkan. Hak boleh kita buang. Kita boleh asingkan tu. Kita pergi telan sekali dengan ayat liuk. Betul. Ada darah. Kita telan sekali. Betul. Tapi kalau ayat liuk saja telan tak betul. Ustaz kata betul kan? Bukan saya kata lah. Ulama fiqah lah. Abang telan ayat liuk tak betul. Habis tu ustaz. Macam mana hukum dia kalau saya himpun ayat liuk? Saya himpun ayat liuk penuh lah mulut eh. Habis orang tanya nak cakap tak boleh. Duduk macam tu. Lepas tu saya telan tak? Ah, dia ada bunyi telan. Batal tak puasa Ustaz? Punya panjang soalan nak tanya batal ke tak puasa? Ha. Kalau ayat liuk tu semata-mata ayat liuk tuan-tuan, duduk dalam mulut, dia tak keluar daripada bibir lah. Kalau keluar, tarik. Masuk balik, contoh. Kan? Ha, tu batal. Kan? Ini tak, duduk dalam mulut, tak keluar main pun. Dia telan ayat liuk dia, himpun, dia telan, ayat liuk dah tak bercampur tuan-tuan dengan benda-benda tadi ni. Tak batal puasa. Tak batal. Tapi nak tanya, kenyang ke buat macam tu? Tak tahu ustaz, esok try tengok. Tengah duk lepak pun ayat liuk telan. Kata ustaz duk lelak. Tak orang tanya. Macam orang tanya ustaz saya dulu lah. Dia kata kalau ayat mani ni kita impun sampai dua kolah. Boleh buat mani wajib tak? Tu tanya soalan tu. Mentang-mentang tanya tu free. Ustaz kata lah ni han balik, han impun yang mani pun cukup dua kolah lah. Orang main tanya. Jenuh tu kan, jenuh. Ha, soalan kalau boleh tanya, ha. Nah, ha, jadi tak ada masalah pun. Cuma nak tanya buat macam tu, tu telan tu kenyang ke? Tu dah pastilah jawapan dia tak kenyang. Ha, sama lah orang cucuk tu kan. Cucuk tu batal tak batal puasa. Kita boleh tengok muzakarah ulama'. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan, saya abang pukul 9 nak berhenti. Dia pun ajak 3 minit dah ni. Jadi saya berhenti sekat tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan apa yang saya kongsikan malam ni, insyaAllah, mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita bersama. Kalau ada salah dan silap, saya minta ampun dan maaf. Nak mungkin terkhilaf, terlepas pandang dan sebagainya tuan-tuan. Saya minta ampun, minta maaf banyak-banyak. Daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Nah, kalau benda ni ada manfaat, kita share lah bersama, kita beramal lah bersama insyaAllah. Nah, tapi kalau ada kesalahan dan kesilapan, saya mohon maaf tuan-tuan sekalian. Nah, jadi insyaAllah, saya ambil kesempatan ni dalam tempoh seminggu lagi ni, mudah-mudahan Allah izinkan kita semua untuk bertemu Ramadan. Jadi selamat berpuasa tuan-tuan. Orang ada tak sabar dengan Ramadan ni tuan-tuan. Macam kita duk dengar ah, Ramadan tiba marhaban ya Ramadan. Sonok tak? Sonok. Tapi kalau orang tak sonok ni tuan-tuan, dia lain. Tiba-tiba Ramadan. Ha, dia lain. Loh, Ramadan dah. Ha, dia lebih kurang macam tu lah. Ramadan dah. Dia usah hati selalu. Susah hati. Ha, kan? Ha, jadi, itu orang tak sonok. Kita insyaAllah jadi orang yang sonok dengan Ramadan. Nah, tak sabar nak jumpa Ramadan tuan-tuan. Nah, ada orang baju raya beli siap dah. Kuih raya pun tempah dah. Kan? Ha, semangat ni. Nak dan pakai, tak dan pakai tu cerita lain. Tapi nak buat kata semangat. Kan? Ha, ada orang sonok tunggu Ramadan ni. Pasal apa? Nak terawih kah? Nak puasa kah? Tak lah. Boleh meniaga pada Ramadan. Itu pun tak kah? Ha, nah, tapi tak apalah. Fokus utama kita insyaAllah untuk ibadah. Walaupun kita berniaga, jadikanlah perniagaan kita itu juga ibadah tuan-tuan. Nah, kalau boleh nak bagi orang buka puasa, nah, jangan bagi hak tak habis. Kalau boleh asingkan dah, buat siap-siap ni untuk buka puasa. Tu lagi baik. Tu lagi afdal. Ha, jangan tunggu tak habis baru kita nak pergi bagi kan. Ha, kalau boleh kita asing siap-siap dah untuk juadah berbuka puasa hak kita nak bagi untuk orang berbuka tu. Nak dapat pahala tuan-tuan, carilah jalan macam mana nak gandakan pahala khususnya dalam bulan Ramadan ni. Wallahu ta'ala a'lam. Dan di sana tuan-tuan ada tabung sekolah almarhum Ustaz Bakri Yahya. Tuan-tuan nak sumbang, dialu-alukanlah insyaAllah. Dan untuk melancarkan lagi sekolah yang ditinggalkan oleh almarhum Ustaz Bakri Yahya. Jazakumullahu khairan kasira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل واهدنا الصراط المستقيم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم اجعلنا من أهل العبادة
ولا تجعلنا من أهل المعصية. اللهم اجعلنا من أهل الشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل يا كريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.